sikit, nampak dia sikit jadilah. Battle Royale. Hai, gini jom. Ada eh? Dia pergi biru lah. Mana biru lah? Tak, pergi hijau. Macam nak pergi hijau. Aku pergi tangki. Get fire on my target. Enemy soldier incoming. This is Tracker 3-1. Get up. Thank you, man. Impact, no joy. Masuk biru tu, bang. Seorang kat biru. Ini dia seorang. Dekat aku, bawah. Ada, ada, ada. Bawah eh. Oh, dia masuk biru. Dia masuk biru. Character Adler eh? Pak ni dia lompat pula. Kota armor dia pak, buka pan. Nah. Atas warna biru. Go kita coba. Track ni. Tahan di depan lah. Gas is moving. Oh, we got an enemy. Oh, dah, dah, dah. Dia ambil, ya? Dia ambil, dah. Dia ambil, dia ambil, dia ambil. Bom, break. Habis, kan? Shot was good. Depan, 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 depan. UAV ya. UAV ni on the. Friendly UAV over here. Dorang depan. Kak, kontena, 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 bawah, bawah, bawah. Dalam, dalam kontena. Oh, belakang, belakang, belakang. Ah, so there they are. Contact. Ada seorang lagi belakang. Atas. Gelak apa? Gelak, gelak, gelak. Tak, tak, tak. Gelak. Oh, ni, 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 ni. Oh, tak ada armor tu. Anjing. Panas ni. Kereta, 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 kereta. Kereta, kereta. Bye, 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 bye. Jadi. Dia datang, datang, datang. Tak, tak, tak. Datang. Baik. Loadout, loadout, loadout. Enemy UAV overhead. Shit. 25 remain. Solid work so far. Kereta tu berhenti, Pan. Kereta berhenti, Pan. UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Belum dah. Kereta rosak, kereta rosak, kereta rosak, kereta rosak. Petrol pump. Izan. Bawah bukit, bawah bukit sekejap, bawah bukit. Gas is closing in, relocating the safe zone. Ni ni, kawalkan dia, tembok, tembok.
Ni ni. Destination marked. Okay, longkang baru nak masuk. Ada UAV lagi? Tak ada. Tak cukup. Nah, nah, pai. Ada orang. Pada, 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 pada. Longkang, longkang, jambatan. Ni glide ke apa? Eh, okay, tapi, kita pergi, kita pergi, kita pergi, kita pergi. Beli, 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 UAV. On terus. Tunggu siap. Tunggu. Oh. Dah tembak, babun. Tak boleh beli ya. Satu dua. Ada, ada. Buka apa, tak ada duit lah. Ambil, ambil, ambil. Go get that door. Setting rally point. Pai. Tak boleh beli ya UAV. Tak boleh. Ha, pasal 2000, dia dapat. Oh, 2000. Badik, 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 badik. Ha. Ah, okay, tak sempat lah, tak sempat. Saya beli, saya beli, saya beli. Ha. Alamak, dah habis. Dah buka. Depan sikit, depan sikit. Kita masuk sikit. Oh, apa ni? Okay, ni ada tembok lah, man. Onjat. Friendly UAV overhead. Okay, longkang. Ah, only turn left. Belah longkang eh. Belah seberang. Move on my waypoint. Down to that. Move on my waypoint. Down to that. Just closing in. Relocating the safe zone. Okay, by the way ni gua. Okay, okay, aku duduk depan sikit. Dia dah masuk je, dia dah masuk je, dia dah masuk. Ambil kiri tu hidup. Apa? Atas ke kiri tu. Tolong, tolong. Nice, nice. Habiskan, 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 habiskan. Oh, yo. Datang, datang, depan, depan, depan. Yang, yang, revive, revive, revive. Ijat, dia revive. Dia revive lah, dia revive. Baik, Jad. Jad! Step, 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 step. Tu gear lane, tu gear lane, tu gear lane, tu gear lane. Angkat aku, angkat aku. They are targeting me. I will watch you die, I know that. Safe zone is over there. Gapi dia, gapi, gapi. Pop with smoke. Okay, 3 lawan 2, 3 lawan 2, 3 lawan 2, 3 lawan 2. 3 1. Belakang kita, dia belakang tembok ni je. Yeah. Nah. Gigi. Ya, Gigi. Gigi Ashraf. Ya, apalah. Lain kali lah benang. Baik, baik, baik. Cuba lagi. Sakit, Mat. Eh, jelam aku. Main solo tau, main random. Ya. Yeah.